Hai guys, Eco Hall check. Hari tu aku dah tengok video budak tu. Dia beli mogogo ni. Tepatnya aku kain tol lah aku suruh. Ni ada wi tempat nepek lalu. Ni tempat nepek yo. Lepas saya mencabut dua-dua tu ke. Saya mu boleh tepek lalu. Dan yang paling penting memang dia kuat gila lah. Ni masa aku nak pasir. Aku tepek. Lepas tu aku kemah-kemah lah. Aku ikut salotek tu. Biar dia rata-rata dia punya gam tu. Benda ni memang function saya mahu kena beli sebab dia dua ya je. Dia comel dan kemas. Lepas tu ni aku buat tempat sakut kemah ya aku lah. Comel tak? Boleh lah. Kali ni sikit je. Nurul beli lagi yang organizer ni sebab kawan Nurul kirim dekat tempat dia tak ada. Pin rambut untuk bagi free gift dekat customer. Kalau RM2.10 bagi dengan 8, berapa sangatlah pin ni. Kosmetik case, Nurul nak beli semalam sebenarnya tapi tak ada. Hari ni baru ada, dia baru sampai. Coklat untuk gift box. RM2 dapat 19 pieces. Tapi bukanlah 19 sangat, dia buat tambah tolak kan. Ni cawan Nurul panggil cawan restoran sebab dekat rumah ni banyak cawan kaca. Nurul tak suka cawan kaca. And then pin tudung. Yang ni Nurul rasa baru sebab sebelum ni Nurul tengok pin tudung Eco Shop semua tak lawa. Si cantik kan? Berapa sen je satu ni? Kalau nak beli ni dekat tempat biasa, satu tu dah RM1. Eco Hall check. So selalunya kalau masuk kedai Eco ni, confirm you akan beli something. And I terbeli ni fragrant diffuser. Tapi terbeli I ni something I terbeli yang berbaloi lah. Untuk terbeli tu I beli benda ni wangi gila weh. Satu bilik kot wangi. Dah RM2.10 murah tapi wangi kot. I pakai kipas je. Kalau I pakai aircon kat bilik I rasa lagi wangi tu bilik I. Tapi serius sedap, pergilah beli. I like you, I don't give a fuck about your boyfriend. Come on, let's link, can't do what I do. I can beat it up with no hands. Teach you like you monarchy. We can slide out, touch bands. Come on, let's link, can't do what I do. I can beat it up with no hands. Come on. I'm crazy, but I bought these lashes from Eco Shop. I just really wanna try out for RM2.10. Does it gonna work? So these are the lashes and we're gonna cut the end. And we're gonna cut the front. And applying the eyelash glue. And let's see. So I'm not gonna lie, this looks really good. The close up, they look very natural. And also very comfortable, so I don't feel any harshness or any plastic, so I'm very impressed. You want to check this out? This one called 3D and then 23. I think it's cute and also it's RM2. Your dreams, baby, get you on me. It's time to boss up. Fix your credit, girl, get at it, get your bag up. Hit that gym and get back fine. Go get that degree, go girl, focus on me. Unlock potential that you didn't know you had in you. Fuck that nigga, ay! Oh yeah, it's time to mix it up. Saya hasut anda beli versi Eco Shop. Okay, ini barang yang berguna untuk semua business owner. Untuk korang buat flat lay, pertama sekali carpet gebu ni ada macam-macam warna. And then daun plastik ni, lepas tu basket ni dia comel sangat, korang boleh letak. And then ada cermin ni, nampak sangat estetik. And then pasang bunga. Call you what you want, what you want.
Your dreams, baby, get you and me. It's time to boss up. Fix your credit, girl, get at it. Get your bag up. Hit that gym and get back fine. Go get that degree. Go, girl, focus on me. Unlock potential that you didn't know you had in you. Fuck that nigga, ay! Ooh, yeah. It's time to mix it up and get your flow, girl. I know that you gon' get it, you got so. Baby, I'm gon' make it known. Let that nigga hate, girl. What is he gon' do? Get back your honor. It's cool, I know you.